Beli lah. Cek apa ni? Cek ke? Bukan cek lah, dia memang warna hijau. Sarapan pagi kita. Kali ni kita masak samyang apa ya? Jangjang ramen. Samyang? Ya. Jangjang ramen. Korang tengah buat apa ni? Kita jom naik. Jom naik. Okay. Nak balik dah. Tak nak. Nak mandi. Kena buang kat dalam swimming pool tak? Nak. Masak dulu tau. Bye. It sound right, boys. Kawan-kawan jangan lupa like, subscribe. Tell kawan-kawan kita nak masak ni. Kita boleh pula tengok muka kita belum sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channel Refuse to Shoot channel. Hari ini kita masuk hari kedua. Dan hari ini kita akan buat konten mukbang lagi dalam swimming pool di hotel Lexus Hibiscus Sport Resort. So, diorang tengah mandi kolam empat. Sambung day 2. Samyang. Samyang jajamyeon. Nah. Kilap-kilap. Itu dia. Tapi ini besi kuah. Kalau kamu. Dua biji. Lama. Okey. Masak 4 biji. Terus baru masak. Ni suku masak ni. Satu lagi. Pizza lah. Nak makan tak? Nak makan tak? Ha? Nak. Abang Zola? Abang. Ini favorite Akish. Jangan tumpah. Ya. Akin nak tak? Nak. Taruh kuah dedek. So yummy nanti. Ini bagi aku nak kacau. Okey, kita kacau. Okey. Okey. Cina ada lah. Cina ada. Allah mahu berterima kasih masa tahu kita sana. Ya Allah berkatilah sekian kami dan yang berkat kami dari azab final kami. Okey, ada yang mau bang? Telur separuh masak. Ini mandi. Tak ada. Masuklah. Lapor lah tu. Rasa apa? Telur kuning. Telur kuning? Kan masuk handphone tu kan? Dia ambil pizza. Yang mana bayang bang? Yo Allah. Yang masuk situ? Ni Mama Muzula bawakan. Ini sarapan korang. Hai. Wow, Pizza Hut. Ini adalah Pizza Hut Pak Deng. Dusun Pak Deng. Burger. Burger hijau. Bukan mak nampak hijau ya. Burger hijau. Sedap tak? Ya. Sedap Kish? Apa dia keluarkan sayur tu? Makan sayur. Makan sekali. So, aum. Sedap je. Sedap ke? Ada. Sudah mandi ke? Okay. Dadai hari ini. Aduh. Mana air? Ni, air telur ni dah. Sip sikit. Tapi okay. Ada dia punya ni. Wow, betul. Okay, kita akan makan berhijau dulu.
Gereja mana kita boleh dekat Dusun Pak Din? Dulu ke? Cek ke apa ni? Cek ke? Bukan cek lah, ada memang warna hijau. Dalam dia ada ni. Ah. Okey. Try apa sebab? Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Nak. Ya. Masa sedap. Rasa pokok hijau. Nak tengok gigi pokok. Ada warna hijau. Okay, second bite. Bismillahirrahmanirrahim. Nak tengok gigi papa? Yeay! Eh, macam. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa apa? Rasa pelik. Dia tak pedas. Lepas tu macam rasa sayur-sayur kan banyak. Itu waktu dia hijau. Dia malah macam si rasa dia. Lepas tu ada apa namanya? Ada dia punya kacang merah. Kacang panggang merah tu kan. Kan? Okey lah, not bad. Mungkin dah sejuk kot. Kalau malam tadi makan sedap. Sekejap, kau akan rasa lagi. Ada telur, ada macam zingga punya slice tu. Masa lagi, bismillahirrahmanirrahim. Nak. Papa nak lawa ke? Nak, ni. Sama orang nak rasa pula. Sama orang ni memang terror. Sini duduk. Duduk mengadap mama. Hai. Tidak. Tidak. Jangan dia kena. Tengok tu dengan muka dia. Tidak apa? Asa boleh aku. Okey, okey. Kita sambung nanti. Kita makan dalam kolam renang pula eh. Jom kita makan dalam pool. Jaga. Mana habis? Kita akan makan. Kita sama makan. Kita makan sam yang jajamyeon, telur separuh masak. Kita rasa telur separuh masak dulu. Ini guys, bismillahirrahmanirrahim. Mula nak kacau. Sini apa suap, apa suap, apa suap, apa suap. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada, tak makan dah, tak makan dah. Okey dah, kita terjun. Yes pula. Bismillahirrahmanirrahim. Sebaik. Oh, Allah, ya Tuhan ku. Bismillahirrahmanirrahim. Boom.
Las kopek. Mati tak ada? Dan. Eh, hey, papa, papa ada galet lah. Satu lagi. Ini. Sini ke? Satu lagi. Apa papa nak ambil apa? Kita masukkan kicap kat dalam telur ni. Satu. Dua. Saya menjenjang mayo ni memang dia macam berkicap sikit kan. Gaul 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 gaul. Macam kurang kicap, tambah sikit. Oh, wow, ya pun. Okey. Okay, challenge minum telur sekolah masak. Bismillahirrahmanirrahim. Dan mangkuk kedua san yang jajamyeon. Saya nak tak? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sama mandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.